Daripada Masjidil Aqsa Rasulullah naikkan langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, sampai langit ketujuh. Definisi langit ni sampai sekarang masih belum dapat dipecahkan. Kita sendiri pun tak boleh letak dalam minda dan otak kita, adakah benda ni berlapis-lapis, disebut lapisan secara nyata, atau benda ni sekadar parallel. Apa dia parallel? Dimension. Dia ni satu alam, contoh adakah satu alam tapi yang dikatakan 1, 2, 3, 4 tu dimensi-dimensi tertentu, ataupun dia ada memang hak satu ni lain, hak dua lain, hak tiga lain, hak empat lain, kita tidak dapat pastikan di manakah kebenaran mutlak akan hal tersebut. Tapi yang pasti disebutkan di hadis, langit pertama jumpa Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahlaha syi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Inna fir'aun, sesungguhnya Fir'aun. Fir'aun ni seorang ke banyak? Banyak Fir'aun ni. Sebab Fir'aun ni ada banyak dinasti. Kalau kita tengok dalam sejarah ada 32 dinasti. Satu-satu dinasti tu ada berbelah-belah pula tu. Dan ada sejarah dia. Bukanlah kata dari awal lagi mereka dah guna pakai gelaran Fir'aun, tak. Ada pada dinasti tertentu baru dimulakan gelaran Fir'aun tu. Jadi nak jadi ceritanya, Fir'aun di sini merujuk kepada Fir'aun yang hidup dan sezaman dengan Nabi Allah Musa. Ingat tu je. Inna fir'auna 'ala fil ard. Sesungguhnya Fir'aun telah membuat dan melakukan sesuka hati, sewenang-wenangnya di atas muka bumi ini. Maksudnya dia buat sesuatu tanpa aturan. Dia buat sesuatu tanpa perungganan. Dia buat sesuatu tanpa budi bicara. Maksudnya orang yang telah melakukan kerosakan dan buat sewenang-wenangnya, dia tak ada guide. Dia tak ada panduan. Apa yang dia rasa nak buat, dia buat. Apa yang dia rasa tak mau buat, dia tak mau buat. Persoalan yang paling penting, Allah rakamkan sifat itu yang ada pada Fir'aun. Dan sifat ini dikatakan taghut. Apa dia taghut? Melampaui batas. Taghut ni melampaui batas. Kalau kita tengok contoh tuan-tuan, contoh yang paling mudah. Sifat-sifat ni bukanlah sifat seorang yang mengenali Tuhan. Bukan sifat seorang yang beriman. Bukan sahaja kepada Allah dan kepada Rasulnya. Kerana sifat orang yang beriman kepada Allah, orang yang beriman kepada Rasulnya ialah mereka ada guide, mereka ada panduan bagaimana nak berinteraksi. Sama ada hubungan mereka dengan pencipta, hubungan mereka dengan para utusan Nabi-Nabi dan Rasul, hubungan mereka dengan agama, hubungan mereka dengan perundangan, iaitu hukum hakam Allah. Jadi di sini kita nak sebutkan perlu ada keselarasan antara kerajaan waktu Isra' Mi'raj dulu. Selalu saya sebut bila musim Isra' Mi'raj, Rasulullah daripada Masjidil Aqsa, Rasulullah pergi ke mana? Daripada Masjidil Aqsa Rasulullah naikkan langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, sampai langit ketujuh. Definisi langit ni sampai sekarang masih belum dapat dipecahkan. Kita sendiri pun tak boleh letak dalam minda dan otak kita, adakah benda ni berlapis-lapis, disebut lapisan secara nyata, atau benda ni sekadar parallel. Apa dia parallel? Dimension. Dia ni satu alam, contoh adakah satu alam tapi yang dikatakan 1, 2, 3, 4 tu dimensi-dimensi tertentu, ataupun dia ada memang hak satu ni lain, hak dua lain, hak tiga lain, hak empat lain, kita tidak dapat pastikan di manakah kebenaran mutlak akan hal tersebut. Tapi yang pasti disebutkan di hadis, langit pertama jumpa Nabi Adam. Langit kedua buat sepupu dengan anak sepupu tadi ya. Siapa? Isa dengan Yahya. Langit ketiga handsome Nabi Yusuf. Langit keempat Nabi nombor 2 Idris. Langit kelima
abang Nabi Musa. Siapa? Harun. Langit ke-6 adik Nabi Harun. Sama juga Nabi Musa. Langit ke-7 ayah Ismail dengan ayah Ishak, Ibrahim. Itu dah dia punya ni. Cuma nak apa? Kerajaan langit ada kerajaan, ada pemerintahan, ada dimensi dia. Kerajaan bumi ada pemerintahan, ada undang-undang dia, ada dimensi dia. Cuma di sini nak keselarasan. Dengan kata lain, pemimpin, kerajaan, dimensi perundangan di bumi tidak boleh bertindak sewenang-wenangnya. Pemimpin, kerajaan, dimensi di bumi tidak boleh menjalankan apa-apa syariat, perundangan, hukum, hakam yang tidak sejalan dengan sistem yang ditentukan oleh kerajaan langit. Maksudnya kerajaan langit dah sediakan manual perundangan, manual syariah, hukum, hakam yang dinamakan halal, haram, boleh, tak boleh, hak batil, hak bawah kena ikut dan follow yang atas. Maksudnya senang cerita apa? Ikut apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang jadi masalah tuan-tuan, punca paling besar di sini. Bila ada manual dan ketetapan, kita hak bawah ni tak mau follow hak ditetapkan. Hak Allah kata ni halal, ni haram, ni boleh, ni tak boleh. Kalau hak bumi follow hak ni, selesai. Yang jadi isunya bila Allah kata boleh, hak kita ni nak buat jadi tak boleh. Hak Allah kata tak boleh, kita nak bagi boleh. Hak Allah kata halal, kita nak bagi haram. Hak Allah kata haram, kita nak bagi halal. Bila tidak ada keserasian, tidak ada keselarasan antara sistem atas dengan bawah, tuan-tuan, buatlah apapun, dia pasti akan bermasalah. Dia pasti akan keluar problem. Kalau kita tak mau selaraskan dengan sistem atas, ikut pandai kita, ikut otak kita. Jadi itulah yang berlaku kepada Fir'aun. Taghut, dia melampaui batas.